Lari kita kecil tuan-tuan sekalian, ayah kita hantar pergi sekolah. Kita pun dengan rajin duk baca buku lah apa semua ni. Dengan baca buku boleh pergi sekolah bagus. Lepas tu pergi masuk universiti. Lepas tu dapat kerja bagus. Dalam dua buah kerja tu kita sambung lagi belajar apa semua. Lepas tu dapat kerja naik pangkat lah apa semua. Boleh beli rumah, boleh beli kereta. Yang tu makna dia ni'mat ikhtiariah. Ni'mat yang kita usaha dan Allah Ta'ala bagi kepada kita. Tapi main daripada mana tuan-tuan? Main daripada Allah juga. Jangan kita duk bangga kata semua ni main daripada saya. Kata ni rumah besar. Oh, kata saya orang lain pakat duk main lewat tu zaman budak-budak. Saya tak main usaha. Kata saya duk baca buku di rumah apa semua. Lah ni saya dapat saya tengok kekayaan ni hasil daripada saya. Tuan-tuan. Benda ni pernah dirakamkan oleh Allah Ta'ala dalam Quran cerita tentang Qarun. Jaga lelah. Paling-paling kalau tak boleh pun nak dengar satu dua hadis daripada Nabi, sekurang-kurangnya doa Nabi dapat kat para sahabat. Tak boleh doa Nabi pun sekurang-kurangnya barakah. Pasal Nabi SAW daripada hujung rambut sampai hujung kaki itu barakah. Jadi siapa yang duduk dekat Nabi, maka keberkatan akan turun kepada mereka. Jadi sahabat Nabi dia tak mau terlepas peluang ni. Bila mereka nampak Nabi SAW duduk seorang-seorang, mereka nanti akan duduk bersama dengan Nabi. Maka Anas bin Malik kata, Kuna julusan ma'a Alaihi SAW. Waktu kami duduk dengan Nabi itu, Fakala tiba-tiba Nabi kata apa? Nabi kata yatluu tulungu alaikum rajulun min ahli jannah. Nabi kata sagi akan keluar daripada entrance akan keluar daripada tempat yang kita duk masuk pintu ni nabi kata rajulun min ahli jannah satu orang lelaki yang dia ni adalah ahli syurga sahabat nabi bila dengar macam tu ay, nabi ni bukan orang biasa-biasa yang bagi jaminan kepada orang kata dia ni ahli syurga kalau nabi bagi jaminan kata dia ni ahli syurga maknanya confirm dia tu ahli syurga Pesan Nabi tidak menutur mengikut hawa nafsu dia. Wa ma yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Nabi tidak akan menutur ikut hawa nafsu dia melainkan semua tu mai daripada wahyu Allah Taala kepada Nabi. Bila Nabi sebut kata dia ni ahli syurga, maknanya memang dia confirm sebagai ahli syurga kerana benda tu telah di dikhabarkan oleh Allah Taala kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bila Nabi cerita, kata Sagi akan datang, akan keluar daripada tempat ni satu orang ahli syurga. Fatala rajul minal ansar. Tiba-tiba, selepas daripada tu, memang betul. Keluar satu orang laki-laki yang dia ni adalah golongan ansar. Ansar ni siapa? Ansar ni orang yang menolong golongan muhajirin daripada Mekah pergi ke Madinah. Yang duduk di Madinah ni nama dia Ansar. Mereka ni duduk tolong orang-orang muhajirin yang berhijrah daripada Mekah. Keluar satu orang di kalangan orang Ansar. Tantifu lihyatuh min wudu'ih. Eh. Dia keluar-keluar daripada jambang dia, daripada bau dia, daripada janggut dia tu masih ada lagi sisa-sisa daripada air wudu. Maknanya dia baru lepas mayang. Keluar mayang dan qad ta'allaqan 'alaihi fi yadihi sampai tangan kiri dia ni dia duk pegang kasut tentu bisa pergi Mekah kalau nak pergi Mekah ni tentu kadang-kadang kasut duk ada dekat kita kalau kita pergi letak tempat rak tu hmm, pakai tinggal plastik kalau tak tinggal plastik tu pun kita pakai tak jumpa dah rak tu tak mana kan duk fikir ai nampak macam pintu ni masuk ni pipi-pipi, bukan dia pasal pintu sama jadi nampak kawan ni dengan pegang sandal, dengan pegang kasut di sebelah tangan kiri. Sahabat Nabi pakai tengok, okey dia ni. Lepas tu pula, kata Anas bin Malik, esok tu, nal ghadu esok tu macam tu. Kami duduk dengan Nabi SAW, Nabi pun kala Nabi mithla Nabi sebut benda yang sama. Nabi kata satgi akan keluar daripada pintu ni satu ahli syurga. Tiba-tiba fatala azalika rajul, orang yang sama sudah keluar daripada pintu tu. Nabi tengok-tengok, sahabat Nabi pegang tengok, "Eh, dia ni orang yang kemarin. Yang Nabi kata dia ni ahli syurga dan dia keluar hari ni." Baru dua kali. Hari yang ketiga pula. Kata Anas bin Malik radhiyallahu taala anhu, dia kata sama juga Habis daripada kami semayang, kami duduk dengan Nabi SAW. Bila duduk dengan Nabi, Nabi sebut benda yang sama. Tiga kali berturut-turut tuan-tuan. Tiga kali. Ini tak boleh. Kan kita orang Melayu pun eh, dua kali boleh. lagi, Tapi tiga kali tak boleh. Ha? Kan? Sama macam sahabat Nabi. Dengar kata dia ni ahli syurga. Sahabat Nabi ni pakat duduk tertanya-tanya dalam diri mereka ni. Siapa dia ni? yang dia ni diberi keistimewaan dengan jaminan syurga oleh Nabi. Ni sahabat Nabi dia tak boleh. Dia cukup tamak dengan apa? Dengan pahala. Dia cukup tamak dengan syurga. Ni sahabat Nabi ni. Dia tak boleh tengok orang lebih dengan mereka daripada amal ibadah. Dia pernah buat. Sahabat Nabi dia macam tu. Kita pun tuan-tuan sekalian kalau sayang kepada sahabat Nabi. Macam tu kita buat. Kita nampak ada satu orang habis-habis mayang maghrib. Kalau tak ada kuliah apa sahaja dia pergi ambil satu Quran. Dia pergi buka dua tiga lain baca. Kita pun macam dua tengok dia. Kita kata tak boleh aku kena potong haji ni. Dia baca dua tiga lain. Aku baca setengah juzuk. Lepas tu sahaja dia tutup. Dia letak di rak. Dia mangkit. Dia buat semayang sunat. Lepas semua kita tengok dia semayang sunat apa pula dia buat ni. Kita challenge dia. Tuan-tuan. Yang tu. Challenge ni bukan challenge tak puas hati. Pasal dia bukan. Challenge ni mana apa. Dia nak masuk syurga. Aku pun nak masuk syurga. Kalau dia boleh mai ke masjid. Dia boleh baca Quran. Dia boleh semayang sunat. Pasal apa aku tak boleh. Tuan-tuan. Kalau ada sifat challenge macam ni dalam amal ibadah. Yang ni lah maksud dia apa. Kita nak mula dapat ni'mat dalam ibadah. Itu tajuk kita pada hari ni. Kita mula dapat tu. Tuan-tuan. Jadi kawan hat tiga kali ini diberi di jaminan Nabi SAW syurga menyebabkan sahabat Nabi ini tertanya-tanya. Antara dia siapa dia? Abdullah ibnu Amru ibnu Al-As. Abdullah ibnu Amru ibnu Al-As. Dia ni pergi habang ke Anas bin Malik. Dia kata kita nak kena tahu ni siapa dia ni. Kita tahu kata dia ni orang ansar. Tapi kita tak tahu apa amalan yang dia buat. Apa satu keistimewaan dia yang Nabi SAW bagi jaminan kepada dia. Jadi Abdullah Ibn Amru Ibn Al-As dia sudah cari akai. Dia kata macam mana dia kata nak bagi kita boleh tahu siapa dia ni. Dia mula nak merisik. Dia mula nak jadi spy. Dia pergi jumpa lelaki ni. Dia kata, Ya Rajul, ...ini lahaitu abih. فَأَقْسَمْتُ أَلَّا أَدْخُلَ عَلَيْهِ ثَلَاثَةً فَإِنْ رَأَيْتَ أَنْ تُؤْوِيَنِي إِلَيْكَ hatta تَمْضِيَ فَعَلْتَهُ قَالَ نَعَمْ Dia kata, Tuan, dia pergi kat kawan ni yang dijamin syurga oleh Nabi. Dia kata, Tuan, saya ada masalah sikit dengan ayah saya. Dia sudah, sudah buat helah. Dia kata, saya ada masalah sikit dengan ayah saya. Masalah apa? Lahaitu. Maksud dia, saya ada sedikit pergeseran. Tak bercakap. Bergaduh sikit. Bila bergaduh ni, saya dah tengok balik rumah saya dah. Saya dah habang kaya ayah saya. Saya kata, tak payah marah kat saya. Saya tengok balik rumah tiga hari. Dia kata. Dia sudah muhong, sekalian Mohong ni bukanlah maksud mohong rupa kita ni. Kita ni bohong. Ni bohong kena ke kita. Tak. Bohong ni maksud apa? Helah. Dia sudah pergi habang dekat kawan ni. Dia kata saya ni sebenarnya. Saya, saya ni ayah ayah saya ada sikit. Sikit pergeseran. Duk bergaduh ni. Jadi saya dah habang dekat ayah saya. Saya kata ayah saya tak mau duduk lah rumah ni tiga hari. Tiga malam. Ayah saya pun kata pergi keluar. Ayah pun. Tu cerita dia tu. Lah ni. Fa'in ra'aita antuwiani ilaik hatta tamdiya fa'alta. Kalau tak keberatan, boleh tak boleh saya nak tumpang rumah tuan tiga malam nak tidur. Ha, tuan-tuan sekalian, nampak aku tu. Nasib baik kau wanita macam kita. Kalau kau ni macam kita, ni kita kata ni reba nak main tai kepala aku dah ni kata ni nak tumpang rumah aku pula dah, dah masjid ada homestay pi masjid dah. Dah kawan tu tak. Kau tu ketenam. tu tu tak ada masalah, mai. Nampak? Kawan tu kata memeh tak ada masalah apa, boleh tidur. Maka Abdullah ibnu Amr Abdullah ibn Amr ibn al-As, dia tidur rumah kawan tu tiga malam. Malam yang pertama kata hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Falam yarahu yaqumu min al-laili shay'a ghayra annahu idha ta'ara wa taqallaba 'ala firashi dhakara Allahu 'azza wa jalla wa kabbara hatta yaquma li fajr tunggu tuan-tuan sekalian. Abdullah Ibn Amr dia duduk tunggu malam. Pertama tu dia duduk tunggu. Kokok kawan ni mangkit tengah malam. Pasal apa tuan-tuan? Selalunya orang yang bagui-bagui ni tengah malam dia mangkit. Dia pun duduk tunggu, duduk dengar. Tengok kokok kawan ni bangun daripada tempat tidur. Sagi pi ke bilik ayam ke apa ke. Sagi semayang subuh. Ay, semayang tahajud ke apa. Dia duduk dengar tuan-tuan sekalian. Tak ada awal. Dia tak tidur malam tu pasal nak tengok kawan ni punya pasal. Nak tengok syekh yang dijamin syurga ni kukuk -kuk bangun tengah malam. Kukuk -kuk buat tahajud, kukuk -kuk baca Quran, kukuk -kuk apa nama duduk berzikir ke apa ke. Tak ada. Yang dia duduk dengar-dengar, tiba-tiba dia dengar bunyi suara ayah. Kawan tu mangkit, kan? Mangkit pun bukan mangkit. Pergi bilik air yang untuk ambil utuh apa semua dah. Mangkit-mangkit, kawan tu hanya kata, La ilaha illallah, Allahu Akbar. Dia duduk sebut macam tu. Dalam hadis yang lain dia kata apa dia bangun-bangun daripada tidur tu dia kata la ilaha illallah wahdahu la syarikalah alhamdulillah wa subhanallah wa la ilaha illallah wallahu akbar allahumma ighfirli dia baca yang tu Dan benda ni tuan-tuan sekalian diakui oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi kata apa? Nabi kata kalau kita ni, kalau boleh bangun tengah malam, Nabi kata, Alhamdulillah, cukup cantik menghidupkan malam. Tapi kalau kita tak boleh bangun tengah malam, bangun-bangun, nampak dengan hujan, lepas tu dengan ikon pun makin kuat, dengan air, kain selimut pun makin lemah, makin duk naik atas badan, berjalan tiba-tiba ni, takat tu ya. Nabi kata cukup dengan kita baca, La ilaha illallah, wahdahu la syarikalah. Lahul mulk wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Ada satu riwayat kata apa? La ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Alhamdulillah wa subhanallah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Allahumma ighfirli. Cukup macam tu. Kita dengar macam aku duk tunggu ni lama dah kata. Aku duk dengar ustaz lain duk main duk suruh mangkit tengah malam je noh aku pun tak larat nak bangun tapi dengar ustaz ni satu macamnya duk bagi ayat ni aku nak pakai ayat ni. Habis. Jadi tuan-tuan sekalian, kawan ini pun didengar. Amru Ibn al Abdullah bin Amru Ibn al dia kata kawan ini baca yang tu saja. Kemudian dia tidur balik hatta sampailah dia bangun balik yaquma li salatil fajr. Bangun-bangun tu sagi dia ambil ayat semayang. lepas tu bersiap-siap untuk nak semayang sembahyang subuh di Masjid Nabawi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yang tu ya. Malam kedua dia tunggu lagi. Dia kata mungkin malam pertama pasal kawan ni tak mahu nak tunjuk kat aku kot. Kokok malam. Malam kedua pun sama. Sama juga. Tidur pun. Ish, dia kata apa hebatnya kawan ni tak bangun tengah malam pun. Mungkin takat tu sebut Allahu Akbar. La ilaha illallah. Allahumma gfirli. Lepas tu tidur balik. Sagi bangun pula. Ambil ayam semayang. Lepas tu semayang sunat fajar. Lepas tu pi semayang di masjid Nabi. Macam tu aja. Sampailah tiga hari, tiga malam. Dia duduk tunggu tak ada benda pun yang istimewa. Yang pada dia. Yang dibuat oleh orang yang dijamin oleh Nabi SAW sebagai syurga. Kemudian pagi itu, dia pun pergi kepada kawan ni. Dia cerita benda yang sebenar. Dia kata, Tuan, dia kata sebenarnya dia cerita habis. Dia kata sebenarnya saya tak bergaduh pun dengan ayah saya. Cuma saya saja buat helah untuk nak tidur rumah Tuan. Pasal apa macam tu? Kerana dia kata Tuhan ni, cerita Tuhan ni disebut oleh mulut Nabi kata Tuhan ni ahli syurga. Bila Tuhan ni ahli syurga, kami tak boleh. Yang kata sahabat Nabi ni kami tak boleh. Kami cemburu bila ada orang yang dijamin oleh kekasih Allah sebagai ahli syurga. Kami tak boleh macam tu. Kami nak tahu apa keistimewaan dia. Apa kelebihan dia. Yang Nabi ni boleh menjamin seseorang tu syurga. Kami pun nak syurga. Jadi kami nak nak ni amalan apa yang Tuhan buat ni. Sebab itulah saya minta untuk nak tidur rumah Tuhan. Bila saya minta rumah tidur rumah Tuhan. Saya tengok Tuhan boleh lebih kurang saya. Ya, dia tak. tak ada apa pun. Muslimin dan muslimat yang terahmati Allah subhanahu wa ta'ala. Kau ni kata apa? Ma huwa illa Kau ni kata aku tak ada amalan bagus apa-apa. Aku -apa. buat aku tak ada pun. Aku tak ada mangkit tengah malam. Aku tak ada apa, apa pun. Macam mana hang tengok aku? Macam mana hang tidur di rumah aku? Macam mana hang boleh tahu apa yang aku buat di rumah aku? Yang itulah aku. Dia kata. Cuma dia kata apa? Dia kata falamma wallaitu da'ani faqala ma huwa illa ma ra'ait ghayra anni la ajidu fi nafsi li ahadin minal muslimin ghishah. Cuma satu yang aku duduk pegang dekat Allah ni apa? Aku tak suka sembang keburukan orang. Oh, tuan-tuan. Yang ni yang payah ni. Kita tak ada nak pakai kasut lagi masuk dalam kereta tuan-tuan di pintu masjid sembang dah. kan kali-kali angkat tangan jom duduk di belakang tiang sembang dah ke orang dia ni tak pakai dia ni sembang dah baru habis sembahyang tadi ni bukan di masjid ni lah di no masjid lain no. oh tuan-tuan dia kata apa dia kata aku tak mau langsung duk pikir ke orang ni tak mau langsung duk pikir keburukan orang aku tak mau langsung duk pikir aib orang Jangan duk main cerita apa lah kat aku. Tak mau. Aku tak mau dengar semua tu. Pasal apa? Pasal aib aku pun berlunggu. Aib aku ni pun banyak. Keburukan aku ni pun banyak. Bila nak buka cerita orang ke apa semua ni, dia nanti akan lari. Dia tak mau. Tuan-tuan sekalian. Macam kita lah. Kita ada kawan-kawan kita ni yang bila kita buka cerita, tuan-tuan sekalian, satu cerita, dia tengok gaya cerita tu macam nak kata ke orang, dia nanti ni kita tak apa lah saya nak pergi ambil cucu bawa habis mengaji kat bawah saja lagu tu kita duduk tengok banyak kali dah dia ni menikah pun tak macam mana ada cucu pasal apa ya, tuan-tuan pasal nak lari daripada ni kita ni macam tu kita cucu lah takkan nak kalau nak jam lah. kan ya macam tu jadi kawan ni kata macam tu dia kata dah ada aku tak suka nak cerita ke orang fi nafsi aku duk fikir diri aku ya aku duk fikir aku ni nak jadi apa aku ni Ali syurga ke aku ni Ali neraka ke aku dok fikir aku wala ahsudu ahadan ala khairin a'tahu Allahu iyyahu yang kedua dia kata apa Aku tak berasa cemburu kalau orang lain dapat nikmat daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Aku tak ada rasa pun cemburu. Yang aku rasa apa? Aku rasa gembira pasal dia dapat nikmat dan aku mendoakan supaya nikmat itu lebih lagi dapat kepada dia. Oh, tuan-tuan. Apa kata Abdullah Ibnu Amru Ibnu Al-As? Dia kata wallahi hadhihi allati balaghat bik wa hiya allati la nutiq dia kata memang betul ya hari Memang patut pun Nabi sallallahu alaihi wasallam bagi jaminan kepada kamu sebagai syurga. Pasal apa? Pasal benda ni yang kamu sebut ni boleh sebut di mulut tapi nak laksanakan tu tak semua orang boleh dia kata. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Sengaja saya baca hadis ni nak abang apa tuan-tuan sekalian yang kata ni'mat ibadah tu. Bila kita boleh buat satu ibadah, jangan kita pandang orang lain hina. Bila kita boleh buat satu ibadah, jangan kita pandang orang lain buruk. Bila boleh kita buat satu ibadah, jangan kita pandang orang lain ni kurang daripada kita. Sepatutnya makin lama makin dekat kita dengan amal ibadah, makin banyak ibadah kita buat, makin tawaduk kita. Makin kita menghormati orang Makin kita memberikan penghormatan kepada orang. Walaupun kawan tu tu tak sama ibadah dia dengan kita. Kita tahu dia ni tak mana ya. Tapi penghormatan kita pada dia tu. Pasal apa tuan-tuan? Kerana kita tak mau ibadah kita ni akan rosak. Sebab apa? Sebab kita hina orang. Yang ni kita tak mau. Biarlah kita buat amal ibadah. Kita boleh semayang. Kita boleh baca Quran dan kita memandang orang lain juga boleh buat lebih daripada kita dan kita mendoakan supaya orang lain sama-sama dapat beribadah macam mana kita. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Apa makna nikmat? Nikmat ni maksud dia apa tuan-tuan? Maksud dia kebaikan. Nikmat ni maksud dia kebahagiaan. Ni'mat ni maksud dia apa? Maksud dia ketenangan Allah Ta'ala bagi kat kita. Itu ni'mat. Dan ni'mat ni dia main macam-macam. Ada orang yang dapat ni'mat, Allah Ta'ala bagi hati dia senang. Walaupun dia ni orang biasa. Ada orang dapat ni'mat, Allah Ta'ala bagi kepada dia sihat. Ada yang ada yang Allah Ta'ala bagi ni'mat apa kepada dia. Ahli keluarga dia ni semua bagus. Itu ni'mat. Maknanya tak semua orang ni'mat sama Tuhan bagi cuma kita yang kita tak rasa nikmat ni pasal apa pasal kita duk minta kepada Allah tu kita minta spek yang kita minta kepada Allah tu ikut spek kita ya Allah bagi aku kaya ya Allah kaya macam mana tu kalau boleh kaya kira di Malaysia ni aku paling kaya itu itu dan pasal apa pasal kita duk nampak kita duk ingat kaya tu bahagia kita duk ingat macam tu macam kita duk ingat orang dengan rumah besar, orang dengan kereta apa semua banyak. Eh kata seronok jadi orang kaya ni. Pasal apa? Pasal kalau jadi orang kaya ni tenang. Boleh pi sana sini apa semua ibadah apa semua ni Alhamdulillah boleh buat. Belum tentu. Tuan-tuan. Ada orang kaya. Rumah besar tuan-tuan sekalian. Bilik sikit punya banyak. Bilik duk ada di rumah dia. Bilik yang lain dia tak pernah tidur pun. Dia duk tidur bilik tu ya. Pasti apa? Pasal bilik tu dekat dengan bilik ayam. Dia pun boleh pi tuan-tuan ya. Dia boleh duduk dalam bilik tu, pergi beli ayam, keluar duduk main dalam bilik tu, ya, nak pergi tempat lain tak boleh. Ada orang yang kereta banyak, tuan-tuan sekalian, tapi tak pernah naik pun kereta dia. Yang duduk naik apa? Ambulans nak duduk ambil tiap-tiap minggu. Mungkin macam tu. Kita duduk nampak Allahu akbar. Ada orang yang tuan-tuan sekalian, tilam dia tu begitu empuk. Kira kalau tidur dalam tilam ni tenggelam dengan dia dia apa? Nampak tangannya. Kita duduk tengok, "Ish, kalau aku boleh tidur dalam tilam tu, Allahu akbar." Tuan-tuan, dia tak boleh. Pasal apa? Dia kata kalau tidur dalam tilam tu, sakit-sakit pinggang. Kata? Ada orang macam tu. Kita tidur atas tikar mengkuangnya. Yang kata ni'mat Tuhan bagi kat kita, tidur atas tikar mengkuang. Subuh pun tak bangkit. Nak cerita apa tuan-tuan? Nak abang kata ni'matnya Tuhan bagi tidur lena dekat kita. Ada orang tidur tak lena. Maknanya apa? Ni'mat itu tidak sama. Allah subhanahu wa ta'ala bagi dan yang pastinya nikmat itu datang daripada Allah Subhanahu wa taala firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah an-nahl ayat 53 Tuhan kata wa ma bikum min ni'matin fa min Allah summa idza masakum ad fa tujarun maksud dia dan segala nikmat yang ada pada kamu ni Tuhan abang kat kita ni segala kebaikan segala keindahan, segala kebajikan yang ada dekat kita ni Tuhan kata apa? Famin Allah. Benda ni semua main daripada Allah. Kena ingat tu satu ya. Apa saja yang membahagiakan kamu semua datang daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan Tuhan kata, "Summa idza masakum duru apabila kamu ditimpa sengsara." Maknanya bila nikmat tu makin lama makin kurang. Kamu jangan bimbang. Pasal apa? Failaihi tujarun. Maka kepada Allah Ta'ala lah. Kamu kembalikan benda tu. Maksud dia. Ya Allah. Ni'mat makin kurang. Ya Allah. Ya Allah. Kesihatan makin tak apa nak cantik. Ya Allah. Ya Tuhan ku. Nampak macam retar ni. Nampak macam kuidur kurang. Ya Allah. Tambahkan. Minta kepada Allah. Tuhan suruh kita minta. Muslimin dan muslimat yang terhormati Allah Ta'ala. Dr. Azharuddin Sahil. Dia ni seorang pakar pengajian Al-Quran dalam kitab dia indeks Al-Quran dia kata perkataan ni'mat di dalam Al-Quranul Karim sebanyak 114 kali dicatat oleh Allah Subhanahu wa taala itu perkataan nikmat dan perkataan nikmat ini juga dicatat pada 46 surah 46 surah cerita bab cerita bab nikmat Surah An-Nahl ada sebut 6 kali, Surah Al-Baqarah ada sebut 4 kali, Surah Maryam sekali, Taha 2 kali, Anbiya 2 kali, Al-Qasas 3 kali, Al-Ankabut 2 kali. Saya baca ni sampai pagi esok tak habis. Kan nak abang-abang tuan-tuan sekalian, banyak yang kata nikmat yang Allah Taala bagi kepada kita ni. Dan menurut Al-Hakim, satu orang ulama besar. Dia kata nikmat ni ada lima. Nikmat ni ada lima. Yang pertama disebut sebagai nikmat fitriah. Fitrah. Nikmat fitrah ni maksud apa? Nikmat personal Tuhan bagi dekat kita. Tuhan bagi dekat kita muka cantik. Tuhan bagi dekat kita mata elok. Tuhan bagi dekat kita telinga boleh dengar cantik. Tuhan bagi dekat kita mulut bila bercakap dengan orang ni tuan-tuan sekalian orang boleh faham bahasa kita. Ada orang yang muka cantik tapi cakap orang tak faham. Kata dia ni duk bercakap. Apa dia ni? Dia tu orang oh, tak faham. Saya bercakap. Takak-takak saya tukar pagang. Pagang. Dia panggil gigi lah. Dia tu tukar-tukar gigi. Orang oh, tak faham. Dia, orang oh, tak orang oh, kawan dengan saya. Hilanglah ni'mat saya tu. Bukan ni'mat makan. yang Ni'mat bercakap dengan orang pun tak ada. Itu ni'mat fitriah. Fitrah Tuhan bagi kat kita. Dan yang kedua Tuhan bagi ni'matun ikhtiariah. Ni'mat yang hasil daripada usaha kita. Lari pada kita kecil tuan-tuan sekalian, ayah kita hantar pergi sekolah. Kita pun dengan rajin duk baca buku lah apa semua ni. Dengan baca buku boleh pergi sekolah bagus. Lepas tu pergi masuk universiti. Lepas tu dapat kerja bagus. Dalam dua buah kerja tu kita sambung lagi belajar apa semua. Lepas tu dapat kerja naik pangkat lah apa semua. Boleh beli rumah, boleh beli kereta. Yang tu makna dia ni'mat ikhtiariah. Ni'mat yang kita usaha dan Allah Ta'ala bagi kepada kita. Tapi main daripada mana tuan-tuan? Main daripada Allah juga. Jangan kita duk bangga kata semua ni main daripada saya. Kata ni rumah besar. Oh, kata saya orang lain pakai duk main lewat tu zaman budak-budak. Saya tak main usaha. saya duk baca buku di rumah apa semua. Lah ni saya dapat saya tengok kekayaan ni hasil daripada saya. Tuan-tuan. Benda ni pernah dirakamkan oleh Allah Ta'ala dalam Quran. Cerita tentang karun. Jaga lelah. Cerita tentang karun. Di mana cerita korun ni tuan-tuan? Di Mesir. Kalau tuan-tuan rajin. Pi umrah, buat umrah ziarah pi ke Mesir. Pilah yang kata apa nama tempat istana korun tu nampak sekarang tu. Korun tu. Tapi yang heran tu. Harta korun tertanam di Mesir. Timbui di Malaysia. Yang tu yang heran tu. Timbui belakang rumah kita. Harta siapa? Atas Qarun. Bunyi apa? No apa Apalah tuan-tuan sekalian. Duk fikir aku tu. Baik. Kemudian yang keempat disebut sebagai ni'mat alamah. Ni'mat alam ni Tuhan bagi kat kita. Tuhan bagi cuaca hujan. Tuhan bagi cuaca cerah. Tuhan bagi ayam sungai cantik. Tuhan bagi angin main sepui-sepui bahasa. Itu ni'mat. Dan ni'mat alamah ni masuk apa tuan-tuan? Allah Ta'ala bagi kat kita tu sesuai dengan kehidupan kita. Tuhan tak bagi kat kita ni ada sampai empat musim macam mana dia ada di Mekah, macam mana dia ada di Timur Tengah apa semua tu. Pasal apa? Pasal Tuhan tahu kata kita ni badan kita macam mana tempat kita. Tuhan bagi macam ni ya. Sagi hujan mai, sagi panas, macam tulah Tuhan bagi kat kita. Tu pun hujan panas, hujan panas, demam apa-apa kan, kita pun. Kalau Tuhan bagi turun mai salji kat kita, hmm, pakai demam kora ke tu orang kata. Tentu tak? Ya? Itu nikmat. Dan nikmat tu pula Tuhan bagi tu padan dengan kita. Kalau Tuhan bagi lebih. Yang ni yang ulama kata apa? Niqmah. Niqmah ni maksud apa? Lebih daripada ni'mat yang Tuhan bagi kat kita. Tuhan bagi angin sepui-sepui bahasa. Tuan-tuan tu kena angin ni, kena kipas sikit-sikit lagu ni. Duk pejam mata, saya, saya pergi tengok ustaz duk ada lagi di meja kuliah. Lepas tu pejam mata buka-buka, eh ustaz pergi mana? Hmm, um, ustaz hilang lah. Ustaz hilang apa ustaz duk tak ni? Tuan-tuan lena apa tu lah. Ha? Ada jenis tuan-tuan sekalian tapi kalau angin ni mai deras AKBAR dia mula jadi ribut kita pun tak leh lena dengan kita-kita pun angin bawa api noh burukina pasu noh oh tu yang tu yang kata nikmat angin nikmat air Tuhan bagi air cukup lah. jangan duk minta ya Allah air bagi air banyak ya Allah Tuhan mai bagi ribut topan dengan air banjir apa semua nak ambil kat kita nak nak sangat lebih pun dia tak boleh. Dia jadi over limit habis tuan-tuan sekalian. Jadi Tuhan bagi ni ngam-ngam dengan kita. Ngam-ngam ni maksud dia padan dengan kita. Ya. Dan yang keempat disebut sebagai ni'matun diniyah. Ni'mat agama. Ni'mat agama ni juga disebut sebagai ni'mat ibadah. Tuan-tuan. Allah bersyukur banyak-banyak. Kita ditakdirkan dan dilahirkan dalam keadaan mak kita Islam, ayah kita Islam kita tak kalut nak cari dah tuan-tuan sekalian. Ada orang lain ni, ada orang lain. Tuan-tuan cuba tengok berkawan dengan orang-orang yang muallaf yang baru masuk Islam ni. Bila dia sebut dok sembang dengan kita ni tuan-tuan Allah dia kata bila tengok ahli keluarga kita kita boleh dok mai ke masjid bawa isteri, mai bawa anak-anak, mai bawa cucu. Dia tengok-tengok ni ayah mata dia turun darah. apa? Dia kata wah pun mau jadi macam you dia kata. Ayah apa pasal? Dia kata isteri wah tak mau masuk Islam dia kata. Anak-anak pun tak orang masuk dia kata, Buat teringin nak oh. dia kata teringin nak jadi macam you." tuan-tuan. Oh. Ayah mata dia turun pasal apa? Pasal nak abang kat kita. Mahainya yang kata hidayah Allah ni. Tiba-tiba yang hidayah Allah yang maha ini tuan-tuan, mai dekat kita kita buat lebih kurang. Kita berasa kita tak tak orang kata apa? Tidak mulia dengan Islam yang ada kat kita ni. Sedangkan kita ni dimuliakan oleh Islam. Sedina Umar kata apa? Nahnu qawmun a'azzan Allahu bil Islam. Kita ni satu kaum yang Allah Ta'ala bagi kita ni mulia dengan Islam. Alhamdulillah. Bersyukur banyak-banyak tuan-tuan sekalian dengan Islam yang ada kat kita ni. Bila kita rasa bangga dengan Islam yang ada kat kita, maka timbullah di saat itu rasa persaudaraan sesama Islam. Lah tuan-tuan sekalian, sahabat kita di Palestin, apa kita rasa? kita hari ni boleh duduk semayang cantik apa semua. Dia nak masuk Masjidil Aqsa pun tak boleh. Dah lah masuk pun semayang pun duk risau mata, duk melilang, kiri kanan takut sakit tentera Israel malah aku duduk tembak aku belakang. Jadi macam tu. Kita ni duduk tengok kiri kanan apa siapa, tuan-tuan nak bagi habis cepat ni. Ya? Sakit balik nak pergi kenal laksa mana, atau mana tau. Yang tu ya. Allahuakbar. Tuan-tuan bersyukur kepada Allah. Muslimin dan muslimat yang terahmati Allah. Dan yang kelima, disebut sebagai ni'matun ukhrawiyah iaitu lah ni'mat akhirat. Ni'mat akhirat ni maksud apa tuan-tuan? Barang siapa yang Allah Ta'ala permudahkan urusan akhirat dah. Itu satu ni'mat. Tuan-tuan, nak mudah ni tak mana? Atas dunia ni lah. Di antara tempat untuk kita banyak beramal, memudahkan akhirat kita. Satu hari, seorang sahabat Nabi bernama Sedina Osman Ibn Affan radhiyallahu ta'ala anhu. Dia kata apa tuan-tuan sekalian? Ada maula dia, ada pembantu dia. Pembantu dia kata, tuan kami ni Osman, kalau dia selalu tengok kubur, dia nanti akan menangis. Tengok kubur dia menangis. Tengok kubur dia menangis. Osman dia bunuh Dia tanya Osman, dia kata tuan, tuan ni kalau Nabi cerita tentang syurga, tuan tak pernah menangis. Nabi cerita tentang dahsyatnya api neraka, tuan tak pernah menangis. Nabi cerita tentang macam mana azabnya alam kubur, tuan tak menangis. Tapi bila tuan tengok yang kata kubur ni, tuan menangis pasal apa? Apa dia jawab? Dia kata aku teringat satu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi kata, "Innamal qabr sesungguhnya yang kata kubur ni awal manzil min manazilil akhirah." Dia merupakan destinasi mula-mula yang akan kita tempuh untuk kita nak menuju ke akhirat. Pasal itu kalau tengok atas nampak tenang. Tapi kita tak tahu macam mana geloranya dalam kubur tu. Dan Nabi kata apa? Nabi kata, Faman Najaminho. Osman Habang dekat maula dia. Dekat pembantu dia. Osman kata, Nabi Habang. Nabi kata, siapa yang selamat dalam kubur. Fama ba'dahu aisaru minhu maka selepas daripada tu proses akhirat dia akan lebih mudah akan lebih mudah akan lebih mudah sampai masuk syurga wa illam yanju dan siapa dalam kubur ni pun dah tak selamat mungkin nangke tanya soalan pun tak boleh nak jawab habis dia kena balon dia kena pukui dengan malaikat mungkin nangke apa semua fama ba'dahu asyaddu minhu maka lepas daripada tu dia akan menuju proses akhirat akan lebih susah akan lebih susah akan lebih susah pasal itulah tuan-tuan sekalian senang Usman dia menangis pasal dia duduk tengok kubur dia takut macam mana kehidupan dia ketika mana dia meninggal dan inilah merupakan tuan-tuan nikmat kalau kita diberikan Allah taala kelebihan iaitu nikmat ukhrawi kita ni muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Macam mana cara kita nak rasa yang kata nikmat ibadah tu macam mana? Ha? saya ambil daripada besar, saya kecil, saya kecil, saya kecil. Nikmat ibadah ni yang pertama sekali tuan-tuan nak kena tahu yang kata ibadah ni apa dia? Ibadah ni masuk apa tuan-tuan? Masuk dia ketaatan dan kehambaan kita kepada Allah. Itu ibadah. Ibadah ni maksud apa? Kita menyembah Allah Ta'ala. Kita taat kepada Allah. Kita ni sebagai hamba, Allah Ta'ala itu dia merupakan khalik, merupakan tuan, merupakan Tuhan kepada kita. Satu, tuan-tuan nak kena pegang loh. Pasal itu tuan, -tuan ketika mana kita mula nak semayang. Kita angkat-angkat takbir Allahu Akbar. Maksud dia apa? Allah Ta'ala maha besar. Maha besar tu maksud apa? Maksud tak ada lagi yang lebih besar daripada Allah. Tak ada lagi urusan yang lebih besar daripada semayang ni. Tak ada lagi urusan yang lebih penting daripada semayang ni. Maknanya ketika mana hang kat takbir, hang nak bertemu dengan Allah, hang kena buang semua benda-benda yang dok main dalam kepala hang ni. Nah abang kata apa? Benda lain semua tak penting. Yang penting apa? Semayang kita. Yang penting kita akan sembah Allah Subhanahu Wa Taala. Itu makna Allah Allahu Akbar. Bila tuan-tuan boleh Allahu Akbar tenggelam semua benda-benda yang besar. Pangkat, darjat, harta benda, apa saja yang besar atas dunia ni semua tenggelam. Yang besar hanyalah Allah subhanahu wa ta'ala. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah. Jadi, kata Quraish Shihab. Profesor Dr. Quraish Shihab. Dia kata, kita ni tuan-tuan sekalian, kalau kita nak tahu kita ni hamba ataupun tidak. Ha, cerita dia macam tu. Kita masuk tak kategori hamba Allah subhanahu wa ta'ala ataupun tidak. Dia ada tiga kriteria. Dia ada tiga sifat. Yang, yang pertama, tanda kata kita ni sebagai hamba adalah kita ni kena sedar yang kita ni kepunyaan Tuhan kita. Tuhan kita siapa dia? Allah subhanahu wa ta'ala. Kita ni hamba. Maknanya apa yang ada dekat kita ni semua Allah Taala punya. Mata kita, kaki kita, apa semua ni kita ni daripada kepala sampai ke kaki bukan hak kita tapi hak Allah Subhanahu Wa Taala. Yang pertama. Yang kedua sebagai hamba kepada Tuhan dia. Dia ni hamba. Dia tak ada apa-apa yang dimiliki oleh dia melainkan apa yang dimiliki oleh dia semua Tuhan dia punya. Boleh faham tuan sekalian? Maksud dia apa? Rita kita, rumah kita, anak bini kita. Semua Allah Ta'ala punya. Bukan kita punya. Pasal apa? Kita kata bukan kita punya. Pasal bila-bila masa Tuhan nak ambil, Tuhan boleh ambil. Sebab bukan kita punya. Tu nak kena niat macam tu. Nak kena ada dalam diri kita, barulah kita sebagai seorang hamba. Dan yang ketiga, mengerjakan suruhan dan juga larangan Tuhan kita. Kalau Tuhan kita kata jangan duduk, jangan duduk gagah bih. Kalau tuan kata kita pi pi. Yang tu hamba kepada seorang tuan. Kalau kita ni hamba kepada Allah, maknanya kita buat apa yang Tuhan suruh, kita tinggai apa yang Allah Subhanahu Wa Taala larang. Tiga benda tu aja. Balik muhasabah tengok. Kalau ada tiga benda ni dalam diri kita tuan-tuan sekalian. Allah tak ada apa yang kata dunia ni. Tak ada apa dekat kita ni. Melainkan semuanya. Inna wa inna ilaihi raja'un. Main daripada Allah kepada Allah Ta'ala akan dikembalikan. Baik tuan-tuan sekalian. Ni'mat yang pertama dalam bahan ibadah ni. Apa ni'mat? Apa keistimewaan? Apa kelebihan ni'mat yang pertama dalam ibadah ni? Ada tiga benda. Iaitulah disebut sebagai ni'mat hidayah dan taufik. Contoh. Ni'mat, hidayah dan taufik. Apa maksud ni'mat, hidayah dan taufik? Hidayah ni petunjuk. Tuhan pilih dalam ramai-ramai orang selang selangor ni tuan-tuan sekalian. Tuhan pilih kita. Dia boleh istiqamah dengan masjid ni. Itu hidayah. Dan taufik apa tuan-tuan sekalian? Allah Ta'ala bagi kekuatan pula kepada kita. Supaya kita boleh mai ke masjid. Ada orang yang ada hidayah dalam diri dia. Duk teringin dia. Jiran kita sebelah. Kira kita pergi semayang, dia duduk tengok di luar petang petang tadi. Kita duduk kelang kabut nak keluar pergi semayang dah. Dia kira duduk uh, siram pokok bunga lagi. Dia kata mana tu? Semayang kah? Masjid kah? Masjid lah kita. Kita pergi masjid lah. Nak pergi mana? Oh ya kah? Eh saya teringin lah nak pergi masjid. Tapi itulah duduk kelang kabut dengan di rumah. Teringin bukan tak teringin. 30 tahun dah duduk sebut tu. 30 tahun dah tuan-tuan sekalian. Maknanya apa? Tuhan tak Petik hati dia nak bagi hidayah supaya dia boleh main dengan kita. Nampak tak? Dan yang kedua, taufik. Taufik ni apa? Tuhan bagi kudaran kepada kita. Kita teringin nak pergi ke masjid. Lepas tu buat apa tuan-tuan? Habang -tuan? kat isteri kita. Malam ni kita pergi ke masjid. Serika baju bagi awal apa semua. Masak bagi apa semua. Bagi budak-budak makan. Sekejap kita nak pergi masjid. Habis sekejap Aisyah dalam buku 9 apa semua. Baru kita nak balik rumah ni. Tuan-tuan, tiap-tiap hari kita buat macam tu. Yang tu makna dia apa? Hidayah dan taufik kita ada dan hidayah dan taufik ni tuan-tuan sekalian dia ada pelerai dia juga ni maksud dia dia ada pecahan dia tiga benda yang pertama hidayah petunjuk yang kedua kesihatan yang ketiga masa ada orang yang Tuhan bagi hidayah dia ada kemahuan untuk dia nak mai ke masjid tapi masa Tuhan tak bagi kat dia tuan-tuan tak ada masa kelang kabut Syagi tuan-tuan, macam-macam lah. Dengan kerja dia lah apa semua tuan-tuan. Walaupun, walaupun dia tu sihat. Tak ada yang Allah Ta'ala bagi hidayah. Tuhan bagi masa. Ada masa. Dia bukan buat apa pun di rumah. Dia teringin nak main. Tapi kesihatan Tuhan tak bagi. Tak boleh nak keluar. Dia kata saya tak boleh. Badan saya kalau kena yang hujan. Sakit, dia naik. Elgin apa semua. Dia jadi macam tu. Ada. Eh kita kata penyakit apa ni. Dia kata tak tahu. Yang ni penyakit takut masjid kot. Tak tahu. Tuan sekali. Ada jenis macam tu. Oh. Macam-macam lah penyakit lah ni pun tuan eh? Silap makan sikit. Eh, lena pun tak boleh lah. Macam-macam. Jadi tiga benda tu. Sebab tu jangan lupa. Kalau ada tiga benda ni ada hidayah. Ada petunjuk Allah Ta'ala dalam hati kita boleh main ke masjid. Kesihatan kita Alhamdulillah dia boleh naik tangga turun tangga lagi. Naik tangga tu turun tu turun bukan turun turun guna kaki. Lunjuk turun buah tu. Nak abang kata sihat sungguh tu Haji ni. Kata, Alhamdulillah bersyukur banyak kepada Allah. Dan yang ketiga masa. Lepas maghrib semua kata Haji nampak relax lepas maghrib Alhamdulillah tak ada apa kata kerja-kerja ni tekat pejabat sudah lah Tekat pukul lima habis-habis lah -habis. malam ni kita beribadahlah. lah kita ada Tak ada suruh fikir apa Alhamdulillah bersyukur kepada Allah Satu Yang kedua Siapa yang dapat satu tadi Ni'mat kepada dia tuan-tuan Ni'mat Yang kedua nikmat ibadah yang lurus. Masuk ibadah lurus ni apa? Kita duk semayang, kita duk ambil air semayang, kita duk puasa, kita duk baca Quran. Benda ni semua mai daripada Allah, mai daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita pun tahu kata ni aku semayang fajar ni memang Nabi duk suruh aku buat. Alhamdulillah tuan Maknanya apa? Ibadah yang kita buat tu memang benda tu pure datang daripada Allah. Datang daripada Nabi SAW. Selesai. Yang kita duk risau, kita duk buat-buat, tiba-tiba orang tak tahu. Eh, kata Haji, pada ubat itu, tak tahu aku main mana-mana saja aku buat. Tak boleh. Ibadah ni bukan boleh mereka. Ibadah ni kena melalui ilmu. Sebab tu tuan-tuan duk main mengaji, duk dengar. Aku duk semayang selama ni. Lepas maghrib aku semayang. Sagi aku buat pula semayang dua rokan. Aku buat lagi semayang dua rokan. Tuan-tuan, itu ilmu. Sebab apa tuan-tuan? Satu nak abang apa? Tuan-tuan tu -tuan boleh dengar kuliah ni, tu boleh duk anggur, duk faham. Alhamdulillah. Maknanya ini juga satu hidayah, satu ni'mat Tuhan bagi. Tuan-tuan tahu kata ni majlis halmu? Ada orang yang tak tahu kata ni majlis halmu apa dah? Dia berhenti-berhenti sebab yang dia kata, eh kawan tu dok marah apa? Dia kata kita marah. Kita buat kuliah, dia kata kita marah. Dia tak tahu kata ni kuliah. Saya tu lah kalau saya cerita ni kira nak cerita nak kata kat orang lah. Kan ada seorang sahabat saya Kan ni payah live ni payah. Tak kira tengok live marah kat saya pula. Dia e, tak pandai dua petik aku pula. Sahabat kampung. Sekolah sekali dulu ni. Lepas tu bila kita pun dah keluar pergi mengaji apa semua. Duk mengajar kuliah apa semua. Jumpa kawan-kawan kata eh tapi tengok kawan kita lah. Pasal apa dia duduk seorang-seorang nikah apa, apa pun tak kata. Kan tak tahulah dia jadi kelabu asap macam mana. Orang utara panggil kelabu asap lah. Kelabu asap ni tak tahulah jadi macam mana. Kita pun sajalah pergi tengok dia. Pergi jumpa dia apa semua. Kata ni malam ni hang ikut aku, aku main kuliah. Dia kata kuliah. Dia berada Di, dia, dia, dia buat heran. Kuliah dia tak. Kuliah. Pukul tujuh aku pergi ambil hang lagi. Hang pakai kem pelikat apa semua. Ni bobo kepiah satu. Tak tahulah kepiah dia cari tak mana tuan-tuan. Bolehlah kepiah kat dia satu, satu. Kepiah tu pun penuh dengan peta dunia. Menyaduk ada kepiah tu tak tahulah dia ambil kepiah siapa. Pilah kuliah. Macam ni. Saya duduk bagi kuliah apa semua. Dia duduk tengok. Sambil-sambil kuliah dia duduk tengok. Saya macam tu. Habis-habis tu tuan. Saya pun balik dengan kereta. Kata, macam mana tadi okey kah? Kuliah tadi okey kah? Dia tengok saya. Dia kata aku tengok hang sopa jual minyak angin. Sopa jual minyak angin. Dia kata kat saya. Eh hey, apa apa saya? Tuan-tuan tak tahulah di sini ada tak ada pekan hari. Kalau no, belah-belah ni no, ada. Belah-belah kampung ni dia ada pekan hari. Yang mana ada satu ni satu tok bomo mai mana pun tak tahulah dia nanti akan bawa kotak ni dalam kotak tu ada ulang sawah ulang apa-apa semua dia kata ni satgi saya buka ulang sawah padahal dia nak jual minyak angin lima ringgit sebotol tu kan kita pun duk tunggu pakak berdiri sampai matahari naik atas kepala tak keluar apa ulang tu tapi minyak angin dia habis dah tiga empat botol kan jadi lupa tu jadi dia tengok saya ni dia kata aku tengok hang macam jual minyak angin. Rupanya tuan-tuan, tak semua orang yang faham kata kuliah itu adalah menyampaikan ilmu. Depa pada ingat ke dia ni dok marah kat siapa? Allahuakbar. Depa bagi masa 10 minit ni lagu nak belajar. pula malam ni. Baik muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah. Jadi tuan-tuan, kita buat amal ibadah dalam keadaan lurus amal ibadah kita. Nak boleh tak mana mengaji. Belajar. Tuan-tuan. Baik. Lepas tu yang seterusnya bila kita yang kata ni'man ibadah ni apa? Macam saya baca hadis mula-mula tadi ni. Kita nak dapat ni'mat beribadah, jangan kita menghina orang dengan ibadah yang kita buat. Jangan hina orang. Kita boleh semayang, Alhamdulillah. Jangan kita pergi tengok orang lain dengan pandangan neraka. Kan? Kita tengok aku tepi jalan, tengok depa ni tak semayang semua apa ni ahli neraka Eh, hey, jangan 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 kata macam tu orang tak baik tuan-tuan sekalian. Mungkin hari ni kita kata depa ahli neraka, esok mungkin kita habis dok orang tu pula. Benda boleh jadi. Sebab tu jangan menghina orang. Itu adalah nikmat dalam ibadah. Dan yang terakhir saya sebut tuan-tuan sekalian, nikmat dalam ibadah ni apa? Ketika mana satu nikmat melahirkan ibadah satu satu ibadah melahirkan ibadah yang lain. Tuan-tuan main semayang. Ni semayang maghrib ni. Habis-habis semayang tuan-tuan dengar kuliah satu ibadah dah tuan-tuan. dapatlah Tadi nak main semayang aja. Kata kita nak main semayang dengar-dengar. Eh -dengar, ada kuliah ni duduk-duduk bila saat. Alhamdulillah tu ni'mat tu. Duduk dengar-dengar-dengar. dengar, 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 dengar. Tak apa kita tunggu sampai Aisyah dah. Aisyah, Aisyah dah. Habis-habis Aisyah pula duk tunggu lagi nampak macam Quran ni. Lama tak baca pi pegang Quran pula. Baca-baca Quran selai. Kata nak baca selai ya. Kemudian dia belajar dua leh Kemudian belajar tiga leh Lah kali tuan-tuan tidur di masjid. Tidur di masjid. Sebab dia main ni'mat, dia main rasa syok. Bila buat satu amal ibadah, ada ibadah yang lain yang terlahir, terlahir, terlahir. Ini makna dia ibadah itu adalah adalah nikmat ketika mana kita buat. Imam Hasan Al-Basri dia kata apa? Dia kata idza taqabbala amalan 'abdi waffaqahu li'amalish salihil ba'dah. Salah satu tanda amalan kita diterima oleh Allah kata Imam Hasan Al-Basri. Ketika mana kita buat satu amal, dia melahirkan amalan yang lain. Cantiklah buat amalan bagus dah, ada amalan yang lain. Dan yang terakhir, terakhir. Betul kali ini betul yang terakhir. Jaga-jaga nikmat yang Tuhan bagi boleh jadi istidraj. Yang ni kita takut. Istidraj ni apa tuan-tuan? Istidraj ni maksud dia Allah Ta'ala bagi ni'mat dalam waktu yang sama. Tuhan nak tarik barakah dalam kehidupan kita. Kita dah ingat itu ni'mat. Kita duduk ingat itu kelebihan. Rupanya ada. Tuhan nak bagi kepada kita. Tuhan nak bagi kita ni sesat. Tuhan nak bagi kita ni jadi kahut. Jaga alaik ala ala ala. Sebab tu bila kita dapat ni'mat. Banyak-banyak bersyukur kepada Allah. Hadis Nabi SAW. Iza ra'aita Allah ta'ala yu'atil abda minad dunya ma yuhibbu. Wahuwa muqim ala ma'asih. Fa'innama thalika minhu istitraj. Apabila kamu melihat Allah Ta'ala bagi kepada hamba dia tu perkara dunia yang diinginkan olehnya. Sedangkan bila dia dapat nikmat itu tidak mendekatkan diri dia kepada Allah. Malah dia terus buat amal maksiat. Maksiat makin duk bertambah-bertambah. Tapi amalan baik apa nama rezeki main banyak banyak tu tuan sekalian dia ni dapat banyak sihat dan lah, apa semua tapi maksiat makin duk banyak rezeki pun makin duk banyak jaga elok Allah apa nabi kata apa nabi kata fa inna minhu its istitraj jaga elok kerana itulah yang disebut sebagai istidraj daripada Allah Subhanahu wa taala. Hadis ni riwayat Imam Ahmad, Al Baihaqi dan juga Imam Al Tabrani. Saya rasa cukup dekat tu. Mudah-mudahan Allah taala merahmati kita insya-Allah. Bersyukur banyak-banyak kepada Allah dengan nikmat ibadah yang Allah taala bagi kat kita dan mudah-mudahan nikmat ini akan kekal sampai bila-bila. Amin ya rabbal alamin. Wa hasbunallahu wa ni'mal wakil wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن تبعه ونصره وواله اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل واهدنا صراطك المستقيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله وسلم عليه والحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم